Hai murid-murid, hari ini Anda akan mempelajari tentang isyarat tangan solfa. Pada akhir pembelajaran pada hari ini, murid-murid hendaklah dapat 1. Mengenal 8 isyarat tangan solfa, 2. Membuat isyarat tangan solfa dengan posisi yang betul, 3. Membuat isyarat tangan solfa diiringi audio. Gambar yang Anda lihat ini menunjukkan isyarat tangan solfa. Isyarat tangan solfa yang pertama ialah do. Bagaimanakah kita menunjukkan do? Hanya genggam jari anda membentuk penumbuk. Letakkan tangan anda pada paras perut seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang kedua ialah re. Bagaimanakah kita menunjukkan re? Buka genggaman anda tadi. Pastikan semua jari rapat seperti anda mahu memberi tabik hormat. Letakkan tangan anda di depan perut seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang ketiga ialah mi. Bagaimanakah kita menunjukkan mi? Tangan anda sama seperti re tetapi lurus. Letakkan tangan anda di hadapan dada seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang keempat ialah fa. Bagaimanakah kita menunjukkan fa? Genggam jari anda kecuali ibu jari, buat thumb down dan letakkan di bawah dagu seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang kelima ialah sol. Bagaimanakah kita menunjukkan sol? Buka genggaman anda tadi, pastikan semua jari rapat seperti dalam gambar di sebelah kiri. Letakkan tangan anda di depan mulut seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang keenam ialah la. Bagaimanakah kita menunjukkan la? Pastikan tangan anda membentuk huruf C terbalik. Letakkan tangan anda di hadapan mata anda seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang ketujuh ialah T. Bagaimanakah kita menunjukkan T? Pastikan jari anda digenggam kecuali jari telunjuk. Letakkan tangan anda di dahi untuk membuat tanduk seperti dalam gambar. Isyarat tangan solfa yang kelapan ialah Do. Bagaimanakah kita menunjukkan Do? Hanya genggam jari anda membentuk penumbuk. Letakkan tangan anda di atas kepala seperti dalam gambar. Baiklah murid-murid, mari kita buat isyarat tangan solfa dengan iringan audio.